pada Majlis Penyampaian Anugerah Biasiswa Cemerlang Negeri Sabah Siri ke-34, Kumpulan Yayasan Sabah YS telah membelanjakan sejumlah RM668 juta dalam memberikan manfaat kepada seramai 41,221 orang pelajar di Sabah. Program Anugerah Biasiswa Cemerlang Negeri Sabah ABCNS telah memberikan manfaat kepada 715 orang pelajar dengan perbelanjaan sebanyak RM124.4 juta. Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor, selaku pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Sabah, menyatakan bahawa ini adalah langkah bagi memberikan bantuan kewangan kepada pelajar-pelajar yang memerlukan. Haji Ji mengakui bahawa para penerima ABCNS merupakan aset masa depan dan memainkan peranan penting dalam pembangunan negeri ini. Beliau menegaskan bahawa kemahiran teknikal yang tinggi amat diperlukan dalam era revolusi industri 4.0. Dalam ucapan beliau, Haji Ji mahu para penerima ABCNS menggunakan peluang ini dengan sebaik-baiknya. Beliau menggalakkan pelajar-pelajar untuk meneroka aplikasi teknologi seperti kecerdasan buatan, artificial intelligence, realiti maya, virtual reality dan gamification untuk memacu kemajuan dan masyarakat yang celik teknologi. Haji Ji, alam panah.